الله الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا ودين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد الحمد لله Sama-sama kita panjatkan rasa penuh kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah. Dialah Tuhan kita. Dialah Tuhan semesta alam. Dialah Tuhan yang memiliki segala sifat-sifat kesempurnaan. Hanya padanya lah saja tempat kita memberikan segala ketaatan dan kepatuhan. Hanya padananya saja tempat kita menumpahkan segala cinta dan kasih sayang kita. Selawat dan salam ke atas junjungan besar nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang ummi, nabi yang telah menunjukkan kepada manusia jalan menuju kejayaan dunia dan akhirat. Muslimin dan Muslimat yang saya kasih sekalian. Hari ini 22 hari bulan 10 2025. Umur kita bergerak ke hadapan. Dan dia akan terus bergerak ke hadapan. Dan di suatu ketika ia akan terhenti apabila ajal sampai menjemput kita. Sebelum ajal itu datang menjemput kita. Mari kita sibukkan diri kita. Mari kita sibukkan fikiran kita. Mari kita sibukkan setiap panca indera kita. Dengan zikrullah. Dengan berbuat baik. Mudah-mudahan segalanya itu. Akan menjadi modal untuk kita berdiri depan Allah nanti dan ia akan menjadi pembela kita di hadapan Allah. Hari ini kita masuk kepada ayat yang ke-34 dari surah Az-Zumar. Allah Subhanahu wa taala berfirman A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. <tuh> lahum ma yashauna inda rabbihim zalika jazaul muhsinin disediakan untuk mereka apa yang mereka kehendaki di sisi Tuhan mereka demikianlah balasan orang-orang yang berusaha memperbaiki amal perbuatannya. Muslimin dan muslimat yang saya kasihi sekalian. Ayat yang kita bincangkan pada hari ini ialah ayat yang ke-34 dari surah Az-Zumar. Dan kemarin kita berbincang tentang ayat yang ke-33. Di mana telah kita dengar kemarin Bagaimana Allah menyifatkan sifat orang bertakwa itu ialah orang yang membenarkan segala perintah Allah, membenarkan segala larangan Allah diterimanya dengan penuh perasaan redha dan yakin bahawa itulah yang terbaik buat dirinya. Dari Allah yang Maha Agung lagi Maha Bijaksana. Allah kata kalau ada dalam diri kamu seperti itu datang saja perintah Allah. Kamu yakin ini merupakan perintah dari Allah Tuhan yang Maha Sempurna yang Maha Bijaksana. Datang saja perintah Allah. Kamu yakin ini merupakan suatu yang terbaik yang Allah berikan kepada kamu. Perintah ini perintah terbaik untuk diriku. Dan datang saja perintah Allah. Kamu menerimanya dengan penuh keredoan. Kamu laksanakan perintah Allah Ta'ala itu tanpa ada rasa terpaksa. Tanpa ada rasa tertekan. Bahkan kamu bangga menjadi seorang manusia yang sedang menjunjung titah perintah Allah Tuhan pencipta alam. <tuh> itu tiga sifat. Yang mana kalau ada pada seseorang itu Allah kata ulaika humul muttaqun. Mereka itulah orang-orang yang bertakwa. Yang ini kita dah bincang dah kemarin. Hari ini Allah Taala membawa suatu ayat kepada kita. Suatu ayat untuk memberikan rangsangan. Suatu ayat yang nak memberikan kepada kita satu motivasi. Supaya kita kuat berpegang kepada Allah, kuat berpegang kepada perintah Allah, kuat berpegang kepada meninggalkan larangan Allah. Bagaimana rangsangan itu Allah buat? dengan menawarkan kepada kita satu janji yang tak mungkin boleh dipenuhi melainkan Tuhan yang maha agung, lagi maha kaya, lagi maha perkasa. Apa janji tersebut? Lahumma yasha'una inda rabbihim. Bagi mereka, siapa mereka itu? Iaitu orang-orang yang sudah bersusah payah bermujahadah melawan hawa nafsu melawan kehendak diri melawan segala kepentingan duniawi semata-mata nak terima perintah Allah dengan penuh rasa redha dan bangga bagi orang ini kata Allah mayashauna indarabbin bagi mereka akan dipenuhi permintaan mereka dalam syurga Allah sebut dalam ayat ini tuan-tuan. Mereka itu bukan saja dapat masuk syurga. Mereka itu bukan saja dapat masuk firdaus. Tetapi di dalam syurga itu. Allah sebut diberikan kepada mereka satu nikmat yang sangat hebat. Apa nikmat itu? Mayasyauna apa-apa saja yang mereka kehendaki. Dalam ayat ini Allah tidak menyebut bahawa dia akan sediakan bidadari. Dia akan sediakan buah-buahan. Dia akan sediakan minum-minuman. Tidak. Allah kata, aku sediakan kepada mereka nikmat seperti mana yang mereka kehendaki. Tuan-tuan, Kadang-kadang kalau kita pergi ke mana-mana hotel lima bintang, sepuluh bintang. Hidangan makan tengah harinya sangat hebat. Tapi bila kita pergi kepada satu jenis lauk. Atau beberapa lauk. Kita kecap. Kadang-kadang garamnya kurang. Kadang-kadang gulanya lebih. Kadang-kadang ajinimotonya lebih. Kadang-kadang pedasnya tak cukup. Macam-macam kita dapat rasai. Ya. Yeah, dia menyediakan hidangan yang lazat. Tetapi belum sampai kepada peringkat yang kita kehendaki. Manusia ini tuan-tuan. Kemuncak daripada nekmat yang ia rasa. Apa dia? Dia dapat apa yang dia kehendaki. Kalau dia nak makan soto. Soto yang dia nak rasa itu. Soto seperti mana rasa yang dia kehendaki. Bukan seperti mana yang dihidangkan. Walaupun dihidangkan soto itu, dihidangkan mi Jawa itu, dihidangkan segalanya di atas meja yang sangat cantik, dihiasi dengan bunga-bunga, tapi kalau rasanya tidak seperti yang dia kehendaki, maka belum datang lagi kelazatan dan kebahagiaan. Adapun dalam syurga kata Allah, nikmat yang aku berikan mengikut kadar yang kamu kehendaki. Contoh kalau kita nak makan soto lah dalam syurga. Kita nak masinnya sebanyak mana. Kita nak lemaknya sebanyak mana. Kita nak ikut apa yang kita nak, kita akan dapat. Maknanya bila kita menyantap makanan hidangan dalam syurga. Ia pasti bersesuaian dengan kehendak kita. Bersesuaian dengan lidah kita. Bersesuaian dengan tekak kita. Itulah dia kesedapan dan kebahagiaan ahli syurga. Mereka dapat apa yang mereka kehendaki. Ya. Mengapa Allah sebut begini tuan-tuan? Kerana berapa ramai orang di atas dunia ini kerana nak patuh kepada perintah Allah, mereka terpaksa meninggalkan banyak perkara-perkara yang mereka kehendaki. Kerana nak masuk syurga Allah, kita terpaksa meninggalkan sesuatu yang menyeronokkan nafsu. Kita tinggalkan arak, kita tinggalkan perempuan yang bukan mahram, kita tinggalkan judi, kita tinggalkan resuah. Semua itu sesuatu yang dikendaki oleh nafsu. Kita tinggalkan segala kehendak-kehendak itu. Allah kata, oleh kerana di atas dunia kamu tinggalkan kehendak-kehendak tersebut semata-mata nak mengharapkan redha aku maka bila kamu masuk syurga aku balas seperti mana yang kamu telah lakukan iaitu di dunia kamu tinggalkan kehendak nak kamu semata-mata nak taat kepada aku di akhirat aku beri kamu nikmat seperti mana yang kamu kehendaki aku beri nikmat seperti mana yang kamu kehendaki jadi rangsangan yang Allah taala berikan ini tuan-tuan pasti akan melonjakkan lagi semangat kita untuk terus menjadi insan yang memberikan kepatuhan, memberikan ketaatan yang total kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya mungkin kita akan rasa sakit, ya mungkin kita akan rasa pedih tetapi ingat Allah tidak pernah lalai untuk memberikan markah. Allah tidak akan lalai untuk memberikan memberikan sanjungan dan balasan yang setimpal di atas pengorbanan yang kita telah lakukan. Tuan-tuan, kalaulah manusia paham ayat ini, tak ada orang yang akan ambil resuah Resuah ini satu kelazatan duniawi bayangkan tuan-tuan hanya sekadar menurunkan tanda tangan kita boleh dapat 5 juta ah. bukankah itu dikehendaki oleh nafsu kita dengan 5 juta kita boleh buat rumah besar kita boleh beli kereta besar kita boleh pergi melancung ke mana saja kita boleh belikan emas perak letak dekat tangan isteri kita oh kita boleh berbangga sebab apa kita dapat kehendak kita tetapi ingat bila di dunia kamu penuhi kehendak kamu dan kamu belakangkan kehendak Allah, di akhirat besok Allah takkan pandang kehendak kamu. Kehendak kamu nak lari daripada api neraka. Allah Taala kata pada hari ini yang adanya kehendak aku, kamu akan direndam dalam api neraka. Sebab kamu dah dulukan kehendak kamu di dunia, akhirat besok kehendak kamu takkan dilayan yang adanya ialah kehendak Allah. Tapi kalau di dunia ini kamu benamkan kehendak nafsu kamu. Kamu tinggalkan kehendak nafsu kamu. Ya, lima juta diberikan bawah meja itu memang cukup sedap. Tetapi kita faham bahawa ini kehendak nafsu. Ini kehendak nafsu yang boleh merosakkan diri kita. Merosakkan masyarakat kita. Merosakkan negara kita. Kita tinggalkan tersebut lalu Allah kata aku balas kamu di akhirat nanti aku beri apa yang kamu hendak. Tuan-tuan yang dihormati sekalian. Bayangkanlah surga itu sangat indah, tuan-tuan. Saya suka nak baca kepada tuan, -tuan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang ahli syurga. Ya. Elok juga kadang-kadang kita baca tentang syurga ini supaya terlintas di hati kita untuk mengejarnya, untuk mengejar supaya saranan-saranan syaitan, bisikan-bisikan syaitan itu akhirnya menjadi tawar dan kita dapat meninggalkannya. Jom kita dengar satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi telah bersabda dalam hadisnya. Inna awwala zumratin talijul jannah suwaruhum ala suratil qamari laylatal badri. Masya Allah. Sesungguhnya awal-awal kumpulan yang awal-awal masuk ke dalam syurga Allah. Suaruhum keadaan mereka. Wajah mereka. Seperti keadaan ataupun wajah bulan purnama di malam purnama yang terang benderang. Tengok bulan purnama di langit. Indah kan? Indah. Nabi menggambarkan betapa berserinya wajah orang yang masuk dalam syurga betapa indahnya betapa gembiranya betapa bahagianya kerana wajah yang bahagia itu datang daripada hati yang bahagia wajah yang ceria itu datang daripada hati yang ceria hatinya ceria hatinya bahagia hatinya senang lalu wajah menterjemahkan apa yang ada dalam hati nabi kata wajah orang-orang yang masuk dalam syurga rombongan yang pertama wajah mereka bagaikan bulan purnama di malam terang benderang bahagianya mereka tuan-tuan bahagia dalam hidup ni yang kita kejar ialah bahagia dalam hidup ni yang kita kejar ialah bahagia di hati kalau hati tidak bahagia biar rumah agam sebesar mana kalau hati tidak bahagia biar duit sebanyak mana muka kita akan menterjemahkan kekecewaan dan kesakitan dalam hati kita sehingga orang dapat membaca ini di akhirat nanti Bahagianya ahli syurga kerana dalam hati mereka yang ada adalah taman-taman bunga yang indah lalu kebahagiaan hati itu diterjemahkan oleh muka mereka bagi insan yang sudah lama menderita di dunia ini dunia tempat penderitaan Mari kita kejar wajah yang bahagia di akhirat. Taat perintah Allah. Sujud pada Allah. Nabi sambung lagi. La yabsukuna fiha wa la yatamakhatuna wa la yatagawatun. Ahli-ahli surga itu mereka tidak meludah. Dan mereka tidak membuang kahak mereka. Dan mereka tidak buang air besar. Ketiga-tiga perkara ini gambaran kepada suasana yang menyakitkan. Menggambarkan suasana yang menyakitkan. Di dalam syurga tidak ada sesuatu yang menyakitkan. Aniyatuhum minadzahabi walfiddah. Bijana-bijana yang mereka gunakan. Bijana-bijana kelas pertama. Iaitu daripada emas dan perak. Wa minal uluah. Dan Alat yang mereka gunakan untuk memakai celak. Datangnya daripada uluah. Iaitu batang celak daripada negeri India kata Nabi. Al-uluah. yakni batang celak yang datang daripada negeri India. Pada ketika itu, itulah batang celak yang terbaik. Walikulli wahidin min ahlil jannah zawjatan. Dan tiap-tiap seorang daripada ahli syurga itu diapit oleh dua orang isteri. Yura mukhasaqiha min warail laham ya kita boleh lihat urat-uratnya ya punya jernihnya kulitnya punya halus dan mulusnya kulit-kulit ahli surga sehingga kita dapat melihat urat-uratnya daripada pengamatan kita pada kulit dan dagingnya qulubuhum kaqalbin rajulin wahid penghuni-penghuni syurga hati mereka bagaikan hati seorang lelaki yang satu. Artinya penduduk dalam syurga tidak ada lagi dengki mendengki. Penduduk dalam syurga tidak ada lagi dengki mendengki. Tak ada. Inilah kemuncak kasih sayang. Inilah kemuncak kebahagiaan. Di atas dunia ini tuan-tuan cuba lihat. Kita hidup dalam kesakitan mulut manusia. Kita hidup dalam kesakitan mulut manusia. Allah kata, di akhirat nanti, semua itu akan kau tinggalkan. Tak ada dah di dalam syurga nanti. Semua yang ada ialah kasih sayang, cinta menyintai antara ahli syurga. Kulubuhum kolbun wahid. Tuan-tuan yang dihormati sekalian, Nabi sambung lagi dalam hadis ini. Fahum fi na'imin da'imin la'yang koten. Mereka berada dalam nikmat syurga yang kekal abadi yang tak putus-putus. Ya Allah. Tuan-tuan yang saya hormati sekalian. Dalam hadis yang kita baca tadi. Kita ulang-ulangkanlah. Di ketika hati kita menangis. Kan terasa perit dalam nak memegang syiar Allah. Memegang syariat Allah ingatlah hadis ini. Di ketika kita terasa panasnya memegang agama. Seperti terasa panasnya kita memegang bara api. Ya, nak memegang agama, nak taat perintah Allah bukan mudah. Kita meninggalkan sesuatu yang haram sedangkan orang lain berseronok dengan yang haram. Tiba-tiba kita nak lari daripada haram. Ini bukan mudah. Tapi kenangkanlah hadis ini. Ketika kawan-kawanmu mengambil rusuah. Mereka membeli kereta baru, rumah baru melancong ke sana sini. Tiba-tiba engkau menolak duit yang haram itu. Ia bukan mudah. Terasa sakit di hati kita. Terasa perit nak-nak pula. Kita menghadapi dugaan ekonomi pada waktu itu. Sabarlah. Kerana apa? Kerana di surga nanti Allah akan penuhi permintaan kita. Jadi hadis-hadis tentang surga ini, ayat-ayat Quran tentang surga ini, dia menjadi pemangkin kepada jiwa kita untuk terus memegang perintah-perintah Allah. Untuk terus menjadi hamba yang taat kepada perintah Allah. Walaupun terasa bahang panasnya. Disebabkan oleh bisikan-bisikan syaitan yang sentiasa membisik-bisikkan kepada kita. Disebabkan pujukan-pujukan syaitan manusia yang sentiasa membayangi fikiran kita. Syurga Allah kekal abadi nikmat di dalamnya tidak akan putus-putus. Kalau kita bayangkan, kalau kita hayati hadis ini, ayat ini, apalah yang adanya di dunia ini. Dan Allah Taala sebut lagi pada ayat 34 yang menjadi perbincangan kita. Dzalika jazaul muhsinin. Itulah dia balasan daripada aku kata Allah kepada al-muhsinin kepada orang yang setiap masa setiap detik setiap ketika cuba membaiki dirinya agar ia dapat memberikan sesuatu yang terbaik untuk Allah buat Allah itu makna muhsinin sentiasa bermujahadah untuk memberikan sesuatu yang terbaik untuk Allah sentiasa bermujahadah untuk memberikan sesuatu yang paling Allah Taala redai walaupun terasa pahit dan bahang. Mudah-mudahan sedikit yang kita bincang pada hari ini memberikan sedikit kekuatan jiwa kepada kita untuk terus kita sujud kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mendampingi Allah setiap masa dan ketika membasahi lidah dan bibir kita dengan zikrullah. InsyaAllah. Itulah pembahagia kita dunia dan akhirat. Itu saja dari saya yang dapat disampaikan pada pagi yang mulia ini. Aku lukau lihada wa astaghfirullahal azim li lakum, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.